So ketua kumpulan Samun ini dikenal, satu lelaki India dikenali dengan nama ataupun dikenal sebagai Jason. So siasatan mendapati suspek melakukan jenayah pecah rumah bersama empat lagi rakan sejenayah, dan kawasan tumpuan mereka adalah di kawasan taman-taman perumahan dan juga rumah teres. So selepas melakukan jenayah, mereka akan menjual barangan tersebut di kedai-kedai barangan terpakai dan juga kenalan-kenalan mereka lah. So hasil jualan dalam lingkungan 100 hingga ke 300 ringgit, dan wang tersebut digunakan untuk membeli dadah dan juga kegunaan dadah.